Penstrukturan semula Jemaah Menteri Persekutuan akan dilakukan dalam tempoh terdekat. Tiga selamat tiga masih hilang dalam insiden bangunan runtuh di Petaling Jaya. JDT tamatkan kemarau 18 tahun belasah PKNS 21. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Farhatul Ashati Osman. Ini N5 edisi 15 Mei. Selain tajuk utama tadi, kami juga akan berlintas langsung ke Sarawak bersama Damia Kassandra Manja. Kemudian akan ke Sabah bersama Anisia Dollars. N5 juga akan membawakan lintas langsung ke Negeri Sembilan bersama Muhammad Sofian Mansur. Dan ke Terengganu bersama Roshidi Muad Isa semuanya. Seketika nanti teruskan bersama N5. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM melancarkan ops pacak di Kelantan dalam usaha meningkatkan lagi penguatkuasaan terhadap aktiviti penyeludupan, pengedaran dan penjualan rokok serta lain-lain barang kritikal yang diseludup. Kali ini tumpuan khusus dilaksanakan di lokasi hotspot termasuk rantau panjang, pengkalan kubur dan bukit bunga. kastam penguatkuasaan dan pematuhan Datuk Matrang Suhaili berkata operasi yang berakhir sehingga akhir Mei ini melibatkan 120 pegawai dan anggota daripada beberapa agensi berkaitan seperti Aksem, KPDNKK, Jabatan Imigresen, Pasukan Polis Marin dan APMM turut serta Majlis Keselamatan Negara MKN yang bertindak secara bersepadu dengan JKDM bagi menguatkuasakan undang-undang di bawah akta dan perundangan masing-masing. Dalam perintah operasi ini kita akan uh, mengadakan rondaan secara berkala di kawasan-kawasan yang berkenaan dan pada masa yang sama kita akan menerima maklumat daripada orang awam berkaitan dengan aktiviti-aktiviti penyelupan dan juga aktiviti-aktiviti jenayah yang lain yang ada berkaitan. Jadi sekiranya jenayah itu berkaitan dengan kastam, maka kastam akan mengambil tindakan. Sekiranya jenayah itu berkaitan dengan uh, kes-kes kecurian kah? ha, ataupun pencatutan harga maka pihak KPDNK ataupun polis akan mengambil tindakan. Beliau memberitahu pemberita selepas melancarkan Ops Pacak Bersepadu Peringkat Negeri Kelantan 2016, hadir sama penolong Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan Datuk Zulkifli Yahya. Datuk Matrang menjangkakan kes penyeludupan mercun dan bunga api antara barang seludup yang paling banyak dibawa masuk ke negara ini memandangkan ketibaan bulan Ramadan tidak lama lagi. Dalam meningkatkan lagi keberkesanan Ops Pacak, beberapa strategi baru dirancang. Ini termasuk mana-mana peruncit yang ditangkap menjual, mengedar dan membeli rokok tidak sah atau lain-lain barang kritikal akan direman dan didakwa di bawah Akta Kastam 1967. Mana-mana peruncit warga asing yang ditangkap atas kesalahan yang sama juga akan dikenakan tindakan sama di bawah Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 serta membatalkan lesen perniagaan peruncit terlibat dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan. JKDM juga juga akan bekerjasama dengan Jabatan Imigresen untuk mengusir keluar warga asing yang dikenakan hukuman penjara selepas tamat tempoh hukuman. Di Selangor sebahagian struktur sebuah bangunan yang dalam pembinaan di Petaling Jaya runtuh pagi tadi. Insiden mengakibatkan seorang buruh binaan parah, dua cedera dan tiga lagi selamat. Menurut penguasa bomba Selangor Mustaqim Renon, kejadian di, di persiaran barat Petaling Jaya itu berlaku kira-kira pukul 10 pagi. Ketika itu terdapat enam pekerja Bangladesh dan Indonesia berada di tingkat empat bangunan. Secara tiba-tiba siling tingkat lima runtuh lalu menghempap mereka. Lima daripada mereka berjaya diselamatkan orang awam dengan salah seorang daripadanya cedera ringan. Seorang lagi bagaimanapun tersepit di hempap struktur bangunan yang runtuh. Kita telah cuba untuk menggunakan kren yang ada di sini untuk mengeluarkan rutan konkrit dan juga timbunan kayu-kayu dan juga besi lah. Tapi memandangkan um, tidak sesuai, tidak sesuai. So, kita telah uh, menggunakan cara manual di mana kita telah mengasingkan em um, runtuhan konkrit secara uh, sedikit sedikit-sedikitlah bomba mengambil masa sekitar 3 jam setengah untuk mengeluarkan mangsa warga Bangladesh itu berjaya diselamatkan pukul 3 petang punca kejadian masih disiasat selain bomba anggota dari jabatan pertahanan awam dan pasukan smart turut terlibat dalam operasi Cubaan dua penjenayah melakukan rompakan berjaya digagalkan apabila mereka mati dalam insiden tembak menembak dengan polis di Rawang, Selangor awal pagi tadi. Semakan mendapati suspek mempunyai pelbagai rekod jenayah dan salah seorangnya merupakan buruan polis. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor, Datuk Muhammad Adenan Abdullah, kejadian di Kundang Rawang itu berlaku kira-kira pukul 3 pagi. Anggota Jabatan Siasatan Jenayah Berat di Sembilan Bukit Aman yang menjalankan rondaan terserempak dengan kenderaan dinaiki suspek lalu mengekori mereka. Sebaik menyedari kehadiran pihak berkuasa, penjenayah berusia 40 dan 41 tahun itu cuba melarikan diri sehingga berlaku adegan kejar-mengejar sejauh kira-kira 2 kilometer. Suspek kemudian keluar dari kenderaan dan melepaskan beberapa das tembakan sebelum mereka mati ditembak. Dua pucuk pistol, peluru, batang besi dan plat nombor pendaftaran kenderaan ditemui. Berdasarkan rampasan itu, polis mengesyaki suspek dalam perjalanan untuk melakukan rompakan. Semakan turut mendapati kereta dinaiki suspek dilapor hilang di Sungai Jarum dua tahun lalu. Antara rekod jenayah lampau dimiliki suspek termasuk merusuh, mendatangkan cedera dengan senjata dan curi kes disiasat mengikut seksyen 307 kanun kesiasaan atas kesalahan cubaan bunuh bagi meningkatkan kesedaran awam mengenai kegiatan penyalahgunaan dadah, Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK berkolaborasi dengan Persatuan Bola Sepak Kedah KFA, juga perbadanan stadium-stadium negeri Kedah. Timbalan Ketua Pengarah AADK Azizan Arifin melihat menerusi kerjasama tersebut, penerangan mengenai penyalahgunaan dadah bakal dipaparkan di papan utama stadium ketika berlangsung perlawanan bola sepak. eh uh, approach kita melalui stadium ini iaitu melalui iklan-iklan kita di scoreboard dan juga di sekeliling stadium yang yang membolehkan uh, pengunjung ataupun penyokong-penyokong uh, bola sepak yang datang beramai-ramai di samping menyaksikan perlawanan bola sepak mereka juga di diberikan apa tu maklumat berkaitan dengan betapa bahayanya dadah ancaman dadah di dalam negara kita ini. Beliau bagaimanapun berkata tiada kes penyalahgunaan dadah dikesan melibatkan pemain bola sepak di negara ini. Bercakap selepas melakukan kunjungan hormat ke atas Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Bashah Mat Hanipah di Wisma Darul Aman Alustar, beliau turut memaklumkan berdasarkan statistik sehingga April lalu seramai 5906 penagih dadah diletakkan di bawah Pengawasan AADK. Daripada angka itu sebanyak 3,765 merupakan kes baru manakala 2,141 adalah kes berulang. Kebanyakan penagih yang terlibat dengan penyalahgunaan dadah terdiri daripada mereka yang bekerja dalam sektor pertanian dan perikanan, perladangan, penganggur dan buruh binaan. Baik, laporan utama berita dari Sarawak petang ini berkisar tentang ketidakpuasan sesetengah pihak akan tindakan Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satim berhubung pelantikan timbalan Ketua Menteri. Berita penuh bersama Damia Kassandra Manja di studio RTM Kuching. Silakan Damia. Baik, terima kasih Farhatul. Barisan Kabinet Negeri Sarawak baru sahaja diumumkan jumaat lepas namun sudah ada suara sumbang dan laporan tidak tepat melalui media sosial dan portal berita yang memburukkan Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satim dengan menggambarkan beliau sebagai seorang pemimpin yang tidak menepati janjinya terutama berkaitan pelantikan jawatan timbalan Ketua Menteri. Kita ikuti kupasan mengenai isu ini bersama wartawan Muhammad Sarikin Baharin. Tan Sri Adenan dalam barisan kabinet barunya mengumumkan tiga timbalan ketua menteri. Mereka adalah Ahli Dewan Negeri Adun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Ugah Embas, Adun Balih Tan Sri James Jemut Masing dan Adun Satok Datuk Amar Bang Johari Tun Openg. Ketua menteri sebelum ini tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan mengenai pelantikan timbalan ketua menteri dalam kalangan adun daripada masyarakat Cina namun pernah Basrat pelantik mereka menganggotai Kabinet Negeri Sarawak bagi mewakili suara masyarakat itu. What well, I don't cherish the idea of having no Chinese in the government. So the choice among, to the Chinese people now is whether they want to be part of the government and some say in running the government or you want to stay outside there in uh, angry isolation. Kalau <laughs> tidak, aku pun tidak nak mati. Aku tidak ada orang jenah Jumaat lepas, Tan Sri Adenan turut melantik Dato' Dr. Sim Kui Hian, Presiden Parti Rakyat Satu Sarawak SUPP yang juga adun Batu Kawah sebagai Menteri Kerajaan Tempatan, manakala adun Bawang Asan, Dato' Sri Wong Sungkoh dilantik sebagai menteri kewangan kedua. Sementara itu bagi pensyarah kanan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, taktik yang dimainkan ini jelas politik kurang matang pihak tertentu tanpa sokongan fakta. Isu yang telah diputar belitkan oleh social media ni, portal social media, media uh, nasional ni uh, adalah berputar daripada sekitar laporan daripada sebuah akhbar tempatan hmm. uh, yang menyatakan bahawa uh, yang menyalah petik ya yang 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 misquoted eh ya. hmm. uh, uh, Nan bahawa mengatakan bahawa beliau telah setuju untuk uh, melantik uh, seorang uh, timbalan Ketua menteri berbangsa Cina jelasnya rakyat Sarawak cukup matang dengan politik berbau hasutan seperti ini malah tidak mudah termakan dengan politik pecah belah dan yang saya heran yang Morian yang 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 yang, yang kicuk tu sebenarnya sosial media yang bukan dari negeri Sarawak hmm. uh, sebagai uh, rakyat kita menerima kenyataan dan kita ansur. Beliau cukup yakin individu amatur dalam arena politik ini tidak akan memohon maaf atas kenyataan sumbang supama itu, malah akan menjadikan isu itu relevan di mata masyarakat Cina. Yang pasti, sokongan kini sudah beralih kepada adanan dan masa berkempen sudah tamat. Sebuah pusat kanser bakal dibina di Semarahan, Sarawak dengan kos RM400 juta. ringgit. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Dr. Sim Hui Kian, pusat itu nanti akan dibangunkan bersebelahan pusat jantung. Location of the next to Pusat Jantung, yeah, because yeah, Kota Sarmahan because there's plenty of land sale. If you put in the SGH, you can't even have parking. How you going to find? How you going to build a, a center? jelasnya pusat kanser itu nanti mampu menempatkan seramai 200 pesakit pada satu-satu masa dan akan dilengkapi peralatan moden. Perkara itu dijelaskan Datuk Dr. Sim Hui Kian kepada media selepas Majlis Global Anjuran Persatuan Kanser Kanak-Kanak Sarawak SCCA di Kuching. Sementara itu, anak Ketua Menteri Sarawak, Azizu Adenan yang turut memberi sokongan kepada program SCCA itu turut membotakkan kepalanya yang dilakukan sendiri oleh ibunya, Datin Petinggi Datuk Hajah Jamilah Haji Anu. Kami happy melatuk pakai Children's Cancer Society dan manage to dapat kawan-kawan kami -kawan semua contribute lah Sejak 8 tahun selepas penubuhannya, SCCA menjalankan pelbagai aktiviti bagi mengumpul dana bertujuan membantu pesakit kanser, terutama yang kurang berkemampuan. Program Anjuran Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim perlu sesuai mengikut keadaan semasa yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud memberitahu perkara dapat dijayakan menerusi kerjasama baik antara pemimpin Perkim ujarnya beliau aku akan cabaran yang dihadapi Perkim Sarawak terutamanya jika melibatkan dana ekoran kos penganjuran program yang meningkat. Sehubungan itu, beliau akan membantu Perkim Sarawak mencari dana berjumlah RM250,000 bagi menyokong kegiatan pertubuhan itu tahun ini. Tun Pihin Sri Abdul Taib memberitahu demikian di Majlis Makan Malam dan Perasmian Mesyuarat Agung Tahunan Wanita Perkim Kebangsaan yang ke-36 di Kuching terdahulu Ketua Wanita Perkim Kebangsaan Tunku Datuk Hajah Nur Hayati Tunku Abdul Rahman Putra al haj dalam ucapannya memberitahu sejak ditubuhkan pada 1961, Perkim merupakan sebuah badan bukan kerajaan, NGO yang memberi fokus kepada kebajikan dan dakwah saudara baru yang telah menjadi wadah perjuangannya. Kesibukan bekerja merupakan penyebab wanita bekerjaya di negara ini mempunyai masa terbatas untuk bersama anak dan keluarga. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata, hasil kajian kementeriannya mendapati sebanyak 18.7% wanita bekerjaya berhadapan masalah mengimbangi peranan antara kerjaya dan keluarga. Selain itu, masalah penjagaan anak, kurang masa untuk diri sendiri dan beban tugas di tempat kerja merupakan antara masalah lain yang dihadapi oleh golongan wanita ini. Beliau berkata lebih satu per tiga daripada wanita yang bekerja ini menyatakan kemudahan penjagaan anak di tempat kerja antara sokongan yang diperlukan daripada majikan masing-masing. Datuk Sri Rohani berucap pada sambutan Hari Ibu Kebangsaan 2016 yang bertemakan Saya Sayang Ibu Saya di Kuching yang dirasmikan oleh isteri yang di Petua Negeri, Toh Puan Datuk Patinggi Hajah Ragat Kru Taib. Bercakap mengenai sambutan Hari Ibu, Datuk Sri Rohani memberitahu pengorbanan seorang ibu tidak ternilai harganya. Justru mereka layak mendapat penghargaan daripada anak masing-masing. Anugerah Perdana Belia merupakan platform terbaik untuk mengiktiraf dan memberi penghargaan kepada individu dan organisasi yang telah memberi sumbangan kepada pembangunan negara. Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Sarawak, Abdul Haris Ishak berkata, ia sebagai landasan melahirkan para belia menjadi pemimpin selain berdaya saing, memiliki jati diri yang tinggi bagi mempersiapkan diri untuk berjaya pada masa depan. Beliau berucap merasmikan program sambutan hari dan minggu belia 2016 peringkat negeri Sarawak di Kuching. Pada majlis itu, anugerah kategori individu dimenangi Mahathir Fatimah. Manakala Johan kategori pertubuhan belia dianugerahkan kepada Young Malaysian Movement Sarawak YMM dan Naib Johan adalah Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Miri. Ini adalah satu pengiktirafan dan bukannya satu permintaan. Okay. Uh, untuk mendapatkan anugerah ini uh, yang pentingnya adalah keikhlasan keikhlasan untuk kita apa, uh, membuat perubahan ataupun pembangunan pembangunan uh, modal insan kepada belia-belia kawasan ataupun negeri dan setempat Malah penglibatan beliau sejak 21 tahun bersama belia sehingga berjaya membuka kelab belia Petrajaya dan menjawat jawatan sebagai Setua Eksekutif ABIM Negeri Sarawak menganggap anugerah itu sebagai pencetus semangat untuk terus membantu para belia. Lembaga Pelancongan Sarawak STB akan mengkaji semula kaedah untuk menambah baik dan menarik lebih ramai warga tempatan menyaksikan Festival Borneo Jazz termasuk menerusi elemen bengkel dan juga pertandingan berkaitan muzik jazz pada masa akan datang. Ketua Pegawai Eksekutif STB, Datuk Iqpahon Joyik berkata, penganjuran bengkel buat julung kalinya tahun ini mendapat sambutan menggalakkan apabila lebih 60 orang belia tempatan menyertainya. Kita akan teruskan pada masa-masa yang depan. Bahkan mungkin kita akan melihat kalau ada uh, sokongan daripada pihak lain, kita akan mengadakan mungkin bengkel khas mungkin satu minggu, dua minggu sebelum Bonio Jazz untuk menyiapkan mereka dan kalau mereka dapat mempamerkan persembahan yang bermutu mungkin juga kita akan menjemput band-band tempatan Sarawak. Beliau bercakap kepada pemerintah pada Festival Borneo Jazz 2016 di Miri. Katanya bengkel yang diadakan menerusi outreach program tanggungjawab sosial korporat itu memberi peluang kepada pemuzik tempatan untuk mempelajari alat muzik jazz daripada pensyarah muzik yang dijemput khas dari University Science Malaysia USM. Lebih 4,000 pengunjung hadir ke festival dua malam itu yang berakhir malam tadi. Larian maraton amat berpotensi diangkat sebagai salah satu acara pelancongan sukan di Bandaraya Miri dengan menarik penyertaan dari luar negara. Ahli Dewan Undangan Negeri Senadin Datuk Lee Kim Shin berkata, sumbangan itu lebih banyak kelab-kelab sukan perlu diwujudkan di Bandaraya Miri untuk memperhebat penganjuran pelbagai aktiviti sukan, khasnya maraton. Katanya, acara itu amat bertepatan dengan status Miri sebagai bandaraya pelancongan di negeri ini. Datuk Lee berkata demikian bersempena acara larian Miri City Day Half Marathon yang diadakan di Marina Park City Miri. Sementara itu Datuk Bandar Miri Lawrence Lai berkata larian marathon itu bersempena ulang tahun Hari Bandaraya Miri yang telah disenaraikan dalam kalender aktiviti Miri Mayfest empat kategori dipertandingkan dalam acara kali ini iaitu terbuka lelaki, terbuka wanita, veteran lelaki dan veteran wanita yang terbahagi kepada larian 5km, 10km dan 21km. Baik, saudara rasakan ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan berita seterusnya kita bersama Farhatul di Angkasa Puri. Baik, langsung dari Kuching Sarawak sebentar tadi. Terima kasih, Damia. Perdana Menteri menerusi entry dalam blog NajibRazak.com memaklumkan bakal membuat perstrukturan semula jemaah Menteri Persekutuan dalam tempoh terdekat. Keputusan itu dibuat berikutan peletakan jawatan Datuk Amar Douglas Unggah sebagai Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi serta kematian timbalannya oleh Erham Datuk Noria Kasnon. Datuk Seri Najib Tun Razak menyifatkan penstrukturan semula Jemaah Menteri Persekutuan dan Lantikan Baharu bagi memenuhi keperluan terkini serta pengisian jawatan. Malah beliau telah menerima peletakan jawatan Datuk Amar Unggah. Pada masa sama, Datuk Seri Najib berkata Datuk Amar Unggah telah berkhidmat dengan cemerlang dan banyak menyumbang kepada sektor komoditi dalam jawatan sebelum ini. Antaranya penubuhan Majlis Negara-Negara Pengeluar Minyak Sawit yang telah membantu dalam memastikan kestabilan harga sawit. ...dan membangunkan industri hiliran. Kecemerlangan ini akan dibawa Datuk Amar Unggah dalam jawatan baharu... ...sebagai Timbalan Ketua Menteri Sarawak. Pada masa sama, Datuk Seri Najib mengakui masih lagi bersedih dengan tragedi... ...yang menimpa rakan seperjuangan ketika bertugas di Sarawak. Dalam insiden pada 5 Mei lepas, helikopter Eurocopter AS350B... ...yang diterbangkan warga Filipina, Kapten Rudolf Rex Ragas... ...terhempas di kawasan Sebuyau Sarawak dan mengorbankan... Korbankan lima penumpang termasuk Datuk Noriah dan suaminya Asmuni Abdullah. Turut terkorban Ketua Setiausaha Kementerian tersebut Datuk Dr. Sundaran Anamalai, Anggota Parlimen Kuala Kansar Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad serta pengawal peribadi Noriah Ahmad Sobri Harun. Baik untuk laporan lintas langsung dari Sabah, kita bersama Anisia Dolles di sana. Silakan. Baik, terima kasih Farhatul. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Perkembangan kes penculikan empat warga Malaysia di perairan Ligitan Semporna pada 1 April lalu. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Nor Rashid Ibrahim mengesahkan kesemua mangsa berada dalam keadaan memuaskan dan selamat ketika ini. Menurut Datuk Seri Nur Rashid, perundingan berterusan Kerajaan Malaysia dengan semua pihak termasuk Kerajaan Filipina tentang keempat-empat mangsa yang berasal dari Sarawak itu berjalan lancar. Pihak Kerajaan Malaysia masih meneruskan rundingan kepada, dengan pihak-pihak yang terlibat. So kita berharap uh, rundingan yang uh, diadakan ini akhirnya akan mencapai kejayaan. So buat masa ini tahanan masih berada di di pihak sebelah sana. Tambahnya pihak keluarga mangsa masih belum dibawa ke negara Filipina bagi memastikan perundingan sedia ada berjalan lancar dan komunikasi antara mangsa dan keluarga masing-masing diuruskan pihak berkaitan. Datuk Seri Nur Rashid ditemis media selepas menghadiri pertandingan menembak sempena sambutan Hari Polis ke-209 peringkat Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sabah di lapang sasar IPK Kepayan Kota Kinabalu. Pada 1 April lalu, Wong Tek Kang, 31 tahun, Wong Hung Sing, 34, Wong Tek Chi, 29 dan Johnny Lau Jung Hien, 21 tahun diculik di perairan Ligitan Semporna ketika dalam pelayaran pulang dari Pinang ke Malaysia. Sementara itu mengenai sambutan ini, pelbagai acara diadakan melibatkan ahli keluarga anggota dan ketua-ketua jabatan dari pihak agensi kerajaan serta pesara-pesara polis. Turut hadir Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman, Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Abdul Rashid Harun, dan Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman. Sebanyak 40 buah sekolah di seluruh Sabah bakal menggunakan sistem binaan bersepadu IBS bagi pembinaan blok-blok baharu bermula Jun ini. Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazir Halid berkata pembinaan menggunakan sistem itu akan memakan masa lebih kurang 8 minggu sekiranya semua faktor seperti tempat dan kontraktor sudah bersedia. Jelas Datu Sri Mahzir sekolah-sekolah daif di kawasan pedalaman Sabah menjadi keutamaan untuk pelaksanaan sistem berkenaan sebelum dilaksanakan di tempat-tempat lain yang dicadangkan Jabatan Pendidikan Sabah. So katalah dia kata di, di pedalaman, di Keningau, Tenem atau Pensiangan, oh di, di Tawau ataupun di Pantai Barat, di Sandakan, di Renau atau di Kudak, kita ambillah uh, tempat tu untuk kita buat. Beliau berkata demikian kepada media dalam majlis petang bersama Menteri Pendidikan yang dihadiri pengarah pendidikan seluruh Malaysia di Kota Kinabalu. Terdahulu merumuskan hasil pertemuan pada petang itu, beliau memberitahu salah satu perkara yang perlu diberi perhatian ialah hal-hal berkaitan dengan pembangunan fizikal di Sabah dan Sarawak. Turut hadir dalam majlis ini Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan Tan Sri Dr. Madina Muhammad dan Ketua Pengarah Pelajaran Datu Sri Dr. Khair Muhammad Yusof. Sempena sambutan Festival Hari Guru peringkat kebangsaan 2016, sebuah pameran interaktif pendidikan terbesar di negeri Sabah diadakan selama 4 hari bermula Jumaat lalu di Dewan Kuliah Pusat 2 Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu. dianjurkan oleh kumpulan utusan pameran berkenaan membuktikan komitmen kumpulan tersebut menjadikan pendidikan sebagai salah satu teras utama dalam pembangunan negara pelbagai ruang pameran dibuka termasuk pameran berkaitan pembangunan pendidikan studio penghias wajah jualan produk dan demonstrasi serta jualan buku dan majalah Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman masmikan festival bertemakan guru pembina negara bangsa ini pada Jumaat lepas. Esok Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi akan melancarkan perayaan Hari Guru peringkat kebangsaan kali ke-45 tahun 2016 di Dewan Chancellor UMS Kota Kinabalu. Perayaan Pesta Kamatan yang diiktiraf di peringkat nasional antara wadah untuk menarik pelancong menerusi keunikan budaya masyarakat Kadazan Dusun dan murud KDM di Sabah. Menerusi pesta berkenaan, ia sekaligus menyumbang kepada sektor pelancongan seterusnya memupuk perpaduan dan keharmonian dalam kalangan masyarakat majmuk di negara ini. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Panglima Dr. Muhammad Salitun Tun Said berucap merasmikan majlis penutupan Karnival Keamatan Peringkat Bandaraya Kota Kinabalu 2016 di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini beliau turut menyaksikan penyampaian hadiah para pemenang pertandingan untuk ngadau Peringkat Bandaraya Kota Kinabalu 2016 oleh isteri Maya Bandaraya Kota Kinabalu Datin Rohaya Pauzi. Didiani Dino 23 tahun muncul Johan sekaligus layak membawa pulang wang tunai RM4,000. Manakala Naib Johan disandang Laura Simon 24 tahun sementara Mirna Kota 22 tahun di tempat ketiga masing-masing membawa pulang RM3,000 dan RM1,500. Ketiga-tiga pemenang menerima mahkota, trofi, selendang, produk kecantikan Yes beserta kursus kecantikan. Lebih seribu penduduk dari sebelas buah kampung dalam Parlimen Libaran yang terjejas akibat kemarau terus mendapat perhatian pelbagai pihak di negeri ini. Terkini Persatuan Gauss Bog Bog, sebuah persatuan yang dianggotai masyarakat suku kaum Bajau Semporna yang bermastautin disandakan dalurkan bantuan bekalan air mineral yang disampaikan pengerusinya Sidik Libada. Ketika ditemui pemberita RTM di Sandakan, Sudik berkata sebagai melaksanakan tanggungjawab sosial persatuan, pihaknya juga akan melakukan kerjasama dengan agensi-agensi dan badan-badan NGO lain khususnya dalam menyalurkan bantuan sewajarnya kepada masyarakat yang memerlukan. Setakat ini, bantuan uh, 1,000 kotak ini kita hanya salurkan kepada kawasan libaran yang sangat-sangat memerlukan air. Untuk, untuk digunakan oleh masyarakat uh, dan keluarga masing-masing di kampung. Sementara itu para penduduk yang ditemui menyambut baik penyaluran bantuan oleh persatuan berkenaan. Kami masyarakat di uh, parlimen Limbaran ini mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada persatuan uh, Gosbogbog ni yang dip, uh, di pengusinya kong nya nak sedik kena uh, dapat men, apa ni menyumbangkanlah minuman ini mengucapkan jutaan ribuan terima, terima kasihlah atas sumbangan uh, Gausskot bok-bok-bok bantuan uh, mineral seperti apa yang telah berlaku pada sekarang ini ialah musim kemarau. Memang kampung Simawang ini tidak ada bekalan air. Harapkan hujan saja. Jadi kami mengharaplah agar kerajaan dapat mengambil perhatian sekarang ini masalah air ini. Sebagai permulaan sebanyak 131 kotak air mineral disalurkan kepada 131 keluarga di Kampung Semawang Baru dan Semawang Lama. Sementara itu 900 kotak lagi akan disalurkan ke Kampung Kuala Gumgum, -Gum, Sungai Beruang, Jaya Bakti dan Dulit, Banting, Sungai Memanjang, Sungai Monyet dan Kampung Bimbim. -Bim. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Seterusnya kita bersama Farhatul dan Kesapuri silakan. Baik, terima kasih NC langsung dari Sabah. Berpegang teguh kepada etika kewartawanan juga memastikan laporan berita yang disampaikan tepat dan sahih walaupun berdepan pelbagai cabaran. Itu antara kunci yang dipegang dua personaliti TV Hani Muhili dan Aswad Ismail yang tercalon dalam Anugerah Seri Angkasa ASA 2016. Hani Muhili yang bertugas di bilik berita RTM lebih 14 tahun menyatakan tugas sebagai wartawan bukan mudah seperti yang disangkakan. Berdepan dengan ledakan media sosial yang menjadi medium masyarakat berkongsi berita, kini cabaran utama wartawan dalam memilih berita yang benar-benar sahih untuk disiarkan. Saya cuma berpegang kepada prinsip kita tak boleh tergopoh satu dalam menyampaikan maklumat. Tak memang kita tak boleh nafi. eh. Ini benda yang kita tak boleh nak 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 tutup sebelah mata dan sebagainya sebab media sosial tu hmm. memang memang dah ada dah hmm. sekarang ni. Sebab so kita tak boleh nak lari daripada Uh, apa uh, apa yang sedang berlaku sekarang mm -hmm. tapi apa yang kita boleh lakukan kita tapi kita masih perlu berpegang teguh kepada prinsip dan juga etika mm -hmm. uh, kerja kita sendiri supaya kita tak terikut-ikut dengan apa hanya semata-mata kita nak jadi orang pertama mm -hmm. ataupun stesen pertama yang menyampaikan maklumat tu mm -hmm. uh, kita nak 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 buat apa yang yang orang lain buat Hani Muhili yang pernah memenangi anugerah wartawan TV terbaik untuk ASA 2010 kini tercalon untuk tiga kategori ASA 2016 iaitu penyampai berita TV terbaik, liputan berita TV terbaik dan wartawan TV terbaik. Bagi Aswad Ismail yang merupakan pemenang penyampai berita TV terbaik ASA 2010 dan tercalon sekali lagi untuk kategori sama pada ASA 2016 berpendapat. Kerjasama antara setiap wartawan amat penting walaupun berada dalam stesen TV yang berbeza. Dunia kewartawanan ini kecil di Malaysia tetapi tanggungjawab itu besar. Uh, kalau kita tidak dapat bekerjasama uh, merentas yep. ideologi atau rentas uh, branding station, mm -hmm. itu bermakna kita masih belum matang dalam menempuh mm -hmm. masa depan. Mereka menyatakan demikian ketika ditemubual dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia sepenuh debaran ASA 2016. Selepas lima bulan bersaing bagi merebut anugerah ikon siarawan 2016, Nur Jazida Zulkifli 28 tahun atau JID diumum juara program tersebut sekaligus membawa pulang hadiah wang tunai RM20,000 berserta sebuah trofi. Kemenangan itu juga membolehkan beliau mengendalikan rancangan baru terbitan RTM Interzone yang dijangka bersiaran selewat-lewatnya Ogos ini. Malam kemuncak ikon siarawan 2016 menyaksikan Jade berjaya mengetepikan empat finalis lain iaitu Andy Reza Rohadian yang mendapat tempat kedua, Doria Rachel Jolie ketiga serta Siti Balkis Ilyas dan Syafiq Shukri Abdul Jalil Sagohati. Menurut beliau walaupun banyak cabaran dan dugaan yang dihadapi namun keluarga merupakan pembakar semangat untuknya terus berjuang sebenarnya tak jangka sebab semua saingan masa rehearsal sangat hebat jadi malam ni orang cakap macam-macam uh, benda yang terjadi jadi uh, malam ni saya rasa adalah rezeki kalau Tuhan dah kata tu rezeki untuk kita saya percaya pada tu dan kehadiran mak saya walaupun tak sebas satu bas dua bas tapi mereka sebaris je dua baris je sebenarnya datang hari ni itu adalah uh, semangat saya dan saya rasakan itu adalah kekuatan dan insya-Allah alhamdulillah sekali lagi untuk rezeki hampir enam bulan mengharungi perjalanan dalam ikon serawan uh, saya telah lakukan yang terbaik segala strategi pun telah saya keluarkan, saya hanya lakukan yang terbaik dan Alhamdulillah rezeki uh, Naib Johan untuk malam ni. Uh, I appreciate what RTM has done for all of us and uh, yeah I think uh, this. I mean this. it doesn't matter if I did not win, the thing is uh, I did my best I believe I did my best, although preparation tu uh, a bit last minute kerana uh, banyak lah uh, I was kind of nervous about you know, uh, how to handle entertainment Kemuncak Ikon Siarawan 2016 menyaksikan para finalis melengkapkan tugasan masing-masing menerusi dua segmen berbeza. Pertama, debat khas menentang ikon penyiaran negara diikuti segmen kedua, bual bicara misteri bersama para selebriti terkemuka tanah air. Para finalis dinilai berdasarkan sistem penjurian profesional sepenuhnya. Hadiah disampaikan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Dr. Sharifah Zara Said Ahmad diiringi Ketua Pengarah Penyiaran Kerajaan Datuk Abu Bakar Abdul Rahim. Inilah sebenarnya yang kita kendaki, kita memberi peluang kepada anak-anak muda untuk menunjukkan bakat mereka. Jadi malam ini memang terserlah. Lebih 3,000 orang menghadiri uji bakat dan hanya 14 peserta terbaik dipilih untuk berentap dalam pentas ikon siarawan 2016. AN5 diteruskan dengan laporan lintas langsung dari Negeri Sembilan hari ini yang memberi tumpuan kepada keselamatan pelajar berikutan kes haiwan berbisa yang sering dijumpai di sekolah. Untuk laporan penuh terus bersama Muhammad Sofian Mansur di Studio Berita Seremban. Silakan. Terima kasih rakan penyampai Faratul di Angkasa Puri. Tetamu yang tidak diundang boleh menjadi satu kejutan. Bagaimanapun, jika haiwan berbisa adalah tetamu itu, ia boleh pula mengancam keselamatan. Mutakhir ini, kes ular terperangkap di dalam rumah, bangunan atau lokasi berhampiran habitat manusia menunjukkan peningkatan yang membimbangkan. Laporannya bersama Zuliana Hafizah Zulkifli cuaca panas antara faktor kemunculan ular khususnya di kawasan sekolah sehingga boleh mencederakan pelajar. Hal ini menimbulkan kebimbangan dalam kalangan ibu bapa serta penjaga. Risau, tapi saya sudah beritahu kepada anak saya, you masa main dengan padang, you hati-hati. Kalau you jump, nampak benda yang tak bagus, beritahu dekat cikgu. Tiap-tiap pagi kita datang, just, just nasihat apa-apa, just tengok lah. Lagipun dekat padang kan, uh, lagi risau since musim panas, memang saya ada dengar anak saya berkata tentang kes ular ni. Uh, jadi, ialah sebagai parent saya nasihatkan anak saya jangan pergi ke tempat-tempat yang yang maknanya di luar kawasan yang cikgu izinkan untuk mereka pergi. Sebagai ibu bapa, kita uh, patut risaulah. lah. Dengan keadaan cuaca panas, uh, ular selalunya boleh keluar untuk cari tempat sejuk kan. Uh, lepas tu yang jadi mangsanya nanti Dua belas sekolah. Saya pada mulanya rasa agak risau juga lah dengan keselamatan anak saya, ...kerana uh, karena uh, cuaca yang tak menentu sekarang ni ya. Tapi memandangkan apabila pihak sekolah uh, ada menyatakan bahawa Jiwang ada mengambil langkah-langkah yang uh, tertentu untuk memastikan pelajar-pelajar berada dalam keadaan selamat. Jadi bila dia dah berkata begitu. ...saya merasakan bahawa keselamatan anak saya adalah terjamin. Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan telah mengeluarkan pekeliling... ...yang memberi peringatan kepada setiap sekolah... ...agar sentiasa membuat pemantauan ke semua bilik darjah atau bilik khas... ...seperti perpustakaan, surau serta setosukan... ...sebelum memulakan sesi pembelajaran setiap hari. Pihak sekolah hendaklah mengambil tindakan segera... ...dan pematuhan kepada arahan... ...dari semasa ke semasa... ...berkaitan keselamatan yang dikeluarkan... ...oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Uh, perkara ini uh, pihak pengetua dan guru besar... ...dah laksanakan. Tetapi untuk meningkatkan lagi. Ya, saya harap uh, untuk meningkatkan lagi... ...langkah keselamatan yang diambil... Ya, ...sama ada dalam bilik darjah... ...ataupun luar bilik darjah... Uh, ...sebelum sebarang aktiviti dijalankan. Uh, jadi maknanya cikgu uh, yang terlibat dalam apabila jasmani ataupun aktiviti kokurikulum ya kena buat orang kata apa ni rondaanlah dulu ha, sama ada kawasan itu selamat atau tidak ya untuk a, pelajar ha, kemudian barulah boleh mulakan aktiviti beliau juga mengesyorkan agar pihak sekolah menaburkan belerang di kawasan yang dikenal pasti berpotensi menjadi lokasi sasaran ular Pelajar juga diingatkan supaya segera memberitahu guru mereka sekiranya terlihat binatang berbisa itu tanpa melakukan sebarang tindakan sendiri. Jabatan Pertahanan Awam Malaysia, JPAM Negeri Sembilan, telah merekodkan tiga kes patukan ular di kawasan sekolah yang melibatkan empat pelajar dari sekolah rendah dan menengah pada 20, 25 dan 27 April lalu. Selain itu, panggilan kecemasan yang diterima meminta bantuan menangkap ular juga meningkat sejak Mac lalu. Beratusan jenis ular yang telah ditangkap oleh pihak JIPAM adalah 60% ular sawa serta 30% ular tedung. Pengarah Jepang Negeri Sembilan Kamal Mokhtar berkata gabungan faktor musim panas dan peningkatan dalam pembakaran terbuka telah menyebabkan banyak binatang berbisa seperti ular keluar mencari habitat yang lebih sejuk dan ia boleh mengancam keselamatan penduduk terutamanya yang tinggal berhampiran dengan kawasan lembab. Cuaca panas dan terik menyebabkan ular keluar daripada habitat asal untuk mencari tempat yang lembab untuk berlindung. Oleh kerana itulah, disebabkan itulah banyak kes-kes yang kita lihat pada tahun ini melibatkan patokan. Di mana kita lihat bila mana contoh seperti mana saya sebutkan tadi, ular berlindung di kawasan-kawasan yang lembap dan gelap. Jadi bila mana tempat mereka itu dikacau, jadi mereka akan bertindak secara agresif kepada kepada yang mengacau ataupun memusnahkan tempat mereka tinggal. Dalam pada itu, Timbalan Pengarah Jepang Negeri Sembilan Muhammad Rohaidi Halim menasihatkan orang ramai yang menjumpai ular supaya tidak membuat sebarang provokasi atau ancaman terhadap haiwan berbisa berkenaan serta membuat pemantauan pergerakan haiwan itu bagi memudahkan pihak Jepang untuk melakukan tugas pencarian dan tangkapan. Kami akan memastikan bahawa pihak pengadu agar dapat sentiasa membuat pemantauan di uh, pemantauan kepada pergerakan ular tersebut Kemana manakah arah tuju ulat tersebut kerana pernah terjadi juga kes-kes di mana mereka mengadu kepada pihak JEPP bahawa terdapatnya ula ular yang memasuki kawasan rumah mereka ataupun premis bangunan mereka jadi bila pihak kami datang uh, permasalahan yang timbul ialah kami tidak dapat mengesan ular tersebut makanya pihak kami uh, sebelum kami bergerak ke tempat aduan ataupun tempat premis bangunan yang disyaki ada terdapatnya ular tersebut kami meminta pihak pengadu supaya membuat pemantauan dan perhatikan ke manakah arah pergi dan tujuannya ular tersebut supaya kami lebih dapat bertindak dengan lebih efisien dan lebih tepat sekali Berikutan cuaca panas yang melanda negara ketika ini trend penemuan haiwan berbisa seperti ular di kawasan sekolah didapati menunjukkan peningkatan ketara sekaligus mencetuskan kebimbangan kepada ibu bapa oleh itu, semua pihak perlu memainkan peranan dalam meningkatkan aspek keselamatan di sekolah bagi mengelak kejadian yang tidak diingini berlaku. Laporan Zuliana Hafizah Zulkifli untuk RTM. Paparan itu tadi mengakhiri fokus dari Negeri Sembilan. Kembali kepada rakan penyampai Faratul di Angkasa Puri. Terima kasih Sofia langsung dari Negeri Sembilan. Baik, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah memperkenal konsep perniagaan baru iaitu usahawan bergerak mobile trainer dengan pemberian peruntukan percuma RM10,000 kepada golongan belia yang berminat menceburi bidang keusahawanan. Menterinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata bagi tujuan itu kementeriannya memperuntukkan 2.3 juta ringgit kepada 230 usahawan muda tahun ini untuk mereka menjalankan perniagaan dengan cara konsep baharu berkenaan. Kita akan bagi 10,000 setiap penerima, 5,000 untuk membeli motosikal, 4,000 untuk membeli peralatan dan 1,000 untuk latihan mereka. Jadi 10,000. Kalau ada kerosakan kereta di rumah, tak perlu lagi mereka kena cari tow truck dan sebagainya untuk bawa kereta ke bandar ya, untuk ke workshop. Mereka just boleh call saja, telefon saja mobile perno kita dan mobile perno kita akan datang ke rumah untuk repair dan sebagainya. Beliau ditemui selepas merasmikan karnival program peningkatan pendapatan PPP ke arah menangani kos sara hidup peringkat negeri di Bera Pahang. Datuk Seri Ismail berkata aktiviti perniagaan menerusi mobile entrepreneur itu lebih mudah tanpa memerlukan modal besar untuk membuka premis perniagaan, sekaligus mampu menjimatkan kos usahawan muda. Menurut beliau, aktiviti perniagaan dengan cara bergerak menggunakan motosikal itu lebih berorientasikan kepada perkhidmatan yang bercirikan mesra pelanggan. Tambah beliau antara syarat kelayakan untuk menyertai Mobile Imprenur di bawah Kementerian itu adalah mesti golongan belia dan berpendapatan rendah atau masih menganggur. Mobile Imprenur bertujuan membantu golongan belia berpendapatan rendah dan masih mencari kerja meningkatkan pendapatan mereka. Akibat penyakit kencing manis yang dihidapi sehingga mengakibatkan kaki kanan dipotong hingga paras lutut tidak melemahkan semangat Muhammad Yunus Arifin 48 tahun untuk terus mendidik anak bangsa. Sejak lebih setahun cikgu Muhammad Yunus terpaksa memakai kaki palsu bagi memudahkan pergerakannya dan bagi mengikuti laporan penuh terus saja langsung bersama Muhammad Rashidi Muhammad Isa di Kuala Terengganu. Silakan. Terima kasih rekan setugas di Angkasa Puri. Sebenar hari guru yang bakal disambut esok di seluruh negara. Wartawan Nur Yusof berkesempatan ke Sekolah Kebangsaan Nior dan Kampung Raja di Besut untuk melihat sendiri proses pengajaran dan pembelajaran PNP Guru Bahasa Melayu. Kecikalannya, walaupun telah memegang status orang kelainan upaya, OKU, tidak pernah melemahkan semangatnya untuk memastikan kejayaan setiap anak didik. Ibarat lilin membakar diri, menerangi orang lain. Kekurangan diri tidak pernah dijadikan alasan buat Cikgu Muhammad Yunus menjalankan tanggungjawab yang diamanahkan untuk mendidik anak bangsa. Seawal tujuh pagi, waktu beliau bersama anak bongsunya yang menuntut di tahun satu ke sekolah dengan memandu kenderaan sendiri. Gerak langkah yang disusun juga tidak menunjukkan kesukaran dirinya yang bergerak menggunakan kaki palsu untuk melaksanakan tugas harian. Malah, beliau tetap berdisiplin dalam memastikan kad perakam waktu diketip pada masa yang sepatutnya. Keramahan serta sikapnya yang merendah diri membuatkan bukan sahaja rakan seperjuangan selesa dengan Cikgu Muhammad Yunus, malah murid-murid juga tetap setia menanti dirinya untuk mengajar subjek bahasa Melayu. Merupakan guru tunggal subjek bahasa Melayu di sekolah ini. Diakui penyampaian guru yang berasal dari Kuala Kangsa Perak ini jelas dan mudah difahami. Tidak mahu para murid bosan dengan subjek itu, pelbagai teknik serta kaedah PNP digunakan termasuk rujukan akhbar. Tidak mahu mengambil kesempatan atas kekurangan diri, Cikgu Mamat Yunus mahu dilayan sama seperti rakan seperjuangan yang lain. Walau macam mana pun Saya suka menghadapi cabaran Sebab apabila kita tercabar Kita berjaya Itulah satu keseronokan yang tak terhingga Kepuasan yang tak terhingga pada kita Demi anak bangsa Beliau yang mengimbas semula keadaan yang dialaminya mengakui walaupun mendapat cuti selepas pembedahan kaki selama lima bulan, beliau nekat untuk kembali ke sekolah ketika cuti rehat masih berbaki empat bulan. Saya ingin berkongsi dengan rakan-rakan saya yang lain, walaupun kita berkeadaan begini, kita jangan bersikap negatif. Jadikan itu sebagai cabaran yang akan menjadikan kita rasa lebih bersyukur dan rasa lagi seronok. Sebab setiap orang di, pasti diuji, jadi kita terima ujian itu dengan tenang dan sabar. Itu saja. Berkhidmat lebih 24 tahun dalam bidang pendidikan, Cikgu Muhammad Yunus telah menerima dua kali anugerah perkhidmatan cemerlang APC iaitu masing-masing pada 1996 dan 2008. Amin. bersama juru kamera Samsul Bahari untuk RTM. Cantung, cantung, atau? Semoga semangat Cikgu Muhammad Yunus menjadi inspirasi kepada warga pendidik yang lain. Laporan seterusnya. Bukit Batu Kapal yang terletak di daerah Hulu Terengganu bakal menjadi tarikan baharu lokasi pelancongan di negeri ini. Terletak di Kampung Gedong, dalam Dun Telemong, pelbagai kemudahan pelancongan disediakan kepada pengunjung. Lokasi ini telah disedari berpotensi untuk dijadikan kawasan pelancongan memandangkannya sering dikunjungi penduduk kampung juga pencinta alam. Bagaimanapun, tiada usaha untuk membina kemudahan bagi menarik pengunjung ke puncak bukit tersebut. Justeru itu, tidak mahu kawasan ini dipinggirkan begitu sahaja. Adun Telemung, Datuk Rozi Mamat bersama beberapa agensi berkaitan termasuk Tourism Malaysia Negeri Terengganu, Jabatan Hutan, Museum dan Pesona Terengganu menambah baik lokasi berkenaan. Kini pengunjung boleh ke bukit tersebut dengan mendaki melalui jalan trak sejauh 500 meter dengan mengambil masa setengah jam perjalanan usaha juga sedang dilaksana untuk menyediakan kemudahan kepada pengunjung. Allah selepas pada kita akan menubuh satu komiti khusus untuk membangunkan ianya sebagai pusat pelancongan eko pelancongan baru negeri Tengannu. Ianya tidak jauh daripada Tasik Kenyir, Air Terjun Sekayu, dan juga produk-produk eko pelancongan di negeri Terengganu ini. Beliau yang juga Pengerusi Jawatan Kuasa Belia, Sukan dan Sumber Manusia Negeri mahu pihak terlibat menyediakan laluan trek tanpa menjejaskan keindahan alam sekitar. Kegiatan pembalakan sekitar pemilikan hutan bernilai tinggi HCVF kawasan sekitarnya perlu dipatuhi agar kawasan ini menjadi tarikan pelancong. Ah ha, kalau bila kita gesekan ni kita akan buat forzonlah. Kita akan buat pause di sekali ni kita akan buat pemesun. Mana kita takkan lah pasal ni. Untuk sebarang-barang sebarang aktiviti lain. Ah ha, itu kita memang nampak ada potensi untuk kita promosikan di peringkat domestik untuk kita punya Thailand sekarang eco dan nature. Jadi memang kena dengan kita punya promosi yang mana kita nakkan produk-produk baru untuk kita highlightkan kepada pelancong-pelancong uh, domestik masa laut tu dia datang sebuah ni kapal duduk atas bangku tu jemunya dia nak berehat ha, dengar jaganya tapi lepas pada tu dia esok kah harinya dia nak negosian nak, nak tu tak dapat mana ha. patu dia bani negosian nak, nak tak boleh depan tak boleh belakang tak boleh jadi maknanya dia pun berhenti dari situ sebab itu, semua kemudahan yang dirancang adalah khusus untuk menjadikan kawasan ini salah satu lokasi menarik yang akan dikunjungi jika ke Terengganu. Setakat ini sahaja dari Terengganu. Kembali semula ke Puri untuk laporan N5 yang lain. Terima kasih, Rashidin. Bekerjayaan menamatkan kemarau 18 tahun Piala FA buat Johor Darul Takzim malam tadi menepati ramalan pasukan dari selatan tanah air itu muncul juara. Dengan barisan pemain paling mantap dan corak permainan lebih kemas, hasil percaturan Mario Gomez serta sorakan semangat penyokong The Southern Tigers yang memenuhi stadium, tiada kompromi lagi Piala Keramat itu layak jadi milik JDT. Pengendali JDT Mario Gomez gembira selepas anak buahnya sekali lagi berjaya mencapai sasaran yang ditetapkan Piala FA yang diraih itu menjadi ganjaran kepada usaha keras anak buahnya yang sering memperaga aksi untuk menang. Because also we play we play good because also Pekanias is is a strong team but the character is different is different because we have many players with character and him this guy is the leader with character. We have many, this is the leader. This is important in every final. Why? Because in the final, it's for win. I don't know if we play well, very well, win. The important is win. Because the final, it's only one. So, bagi individu, ini pencapaian yang terbaik untuk saya juga. Untuk uh, tambahkan koleksi pribadi saya. So saya harap uh, kami tak berhenti di sini. Kami mahu mencipta lagi sejarah insyaAllah di masa akan datang. Uh, dan uh, kami tak perlu pandang belakang lagi lah. So we must look forward. Sementara itu jurulatih PKNSFC, E Elavarasan akur dengan kekalahan pasukannya namun mengakui kerapuhan benteng pertahanan menjadi punca utama skuadnya gagal mencipta kemenangan. Walaupun mendahului pada babak pertama, Elavarasan turut mengesan beberapa pemainnya kelihatan gugup pada aksi sebelum rehat. Walaupun begitu kemarahan PKNSFC di pentas final membuktikan pasukan dari Liga Premier itu bukan sekadar pasukan yang kecil yang boleh diratah begitu sahaja. Pada aksi final di Stadium Sya'alam malam tadi, JDT terlebih dahulu menerima tamparan hebat apabila PKNS dihadiahkan sepakan penalti seawal minit kedua selepas berlaku kekasaran dalam kotak penalti. Gabriel Miguel Guira tidak mensiasiakan peluang keemasan itu dengan meledak penalti untuk gol pertama PKNS. FC. Perlawanan bagaimanapun kembali seimbang apabila JDT turut diberikan sepakan penalti selepas penjaga gawang PKNS, G Jevanathan menjatuhkan Jorge Pereira Dias di dalam kotak penalti. Ketua pasukan Safiq Rahim yang diamanahkan untuk mengambil sepakan penalti memastikan kedudukan kembali terikat dengan sepakan deras ke gawang PKNS. Giliran JDT di hadapan pada minit ke-35 hasil helah sepakan percuma apabila serangan pantas berjaya menghasilkan gol kedua menerusi jaringan Jorge Pereira Diaz. Babak kedua perlawanan seimbang dengan beberapa peluang gol kedua-dua pasukan tidak berjaya menghasilkan jaringan. Peluang berharga PKNS menerusi serangan pada minit ke-84 sekadar melewati palang gol JDT sementara selang seminit peluang yang terhidang turut gagal menemui sasaran. Tamat aksi JDT 2 PKNS 1. Perlawanan turut menyaksikan Jorge Pereira Yas dinobatkan selaku pemain terbaik perlawanan. Baik untuk mengetahui keadaan cuaca semasa negeri-negeri seluruh negara, kita bersama pegawai pegawai di Jabatan Meteorologi bersama Afizal Hakim. Selepas Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat dahulu keadaan angin di rantau negara kita di mana secara amnya tidak banyak berubah berbanding hari-hari yang lepas. Angin bertiup dari arah pelbagai hala dengan kelajuan yang lemah itu sekitar 10 hingga 20 km sejam. Dan keadaan ini adalah ciri-ciri kelaziman untuk fasa peralihan monsun yang sedang dialami oleh negara kita. Dan dalam keadaan kelajuan angin yang lemah ini juga, Map Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora bagi mana-mana kawasan perairan di negara kita buat masa ini. Untuk melihat keadaan cuaca pula, kita beralih kepada paparan imej satelit. Pada ketika ini tiada sebarang pembentukan kelompok awan aktif bagi mana-mana kawasan di negara kita buat masa ini. Namun begitu untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih jelas kita beralih pula kepada paparan imej gemerada di Semenanjung. Pada ketika ini hujan berserta ribut petir di beberapa tempat. Kelihatan kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pedalaman negeri Kelantan Pahang Johor, Selangor dan juga negeri Perak dan keadaan cuaca yang lembab ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke lewat petang nanti. Manakala untuk negeri Sabah pula pada ketika ini tiada hujan di kesemua bahagian termasuk wilayah Persekutuan Labuan. Namun begitu untuk negeri Sarawak pula hujan berserta ribut petir kelihatan kini sedang berlaku di beberapa tempat dan lebih tertumpu di bahagian Limbang, Miri, Kapit dan juga Barat negeri Sarawak dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk hari esok. Ini sahaja laporan N5.